khabar semua? So, hari ni berjumpa lagi untuk channel I. Hari ni I tak masak. I tak masak because I have a order nasi tomato. Nasi tomato 150 pack. Sebenarnya sebelum ni saya memang dah pernah postkan untuk nasi tomato walaupun di dalam video yang lagi zuzuzuzuzuzu kan. So, hari ni saya postkan sikit lah sebab video lagi clear dan I dapat paparkan setakat mana yang saya sempat untuk merekod. Untuk anda semua, terima kasih kerana memberi sokongan kepada saya yang tidak putusnya. Terima kasih banyak-banyak. Order lagi, meh-meh order lagi dan memang sedap, memang terbaik. Yang penting halal toibah sebab yang duduk kat rumah saya yang sama-sama pun semuanya orang Islam, Muslim yang tolong masak sekali, okay? Yang harga, you jangan risau sebab harga masih lagi harga normal price, harga orang Malaysia saja kan. Sebab I tak patut harga tinggi-tinggi sebab I belum popular kan, celebrity ke whatever ke kan. So masih harga biasa. Yang penting, I menjanjikan bahawa ramai yang suka because setakat ni syukurlah, alhamdulillah sebab diorang suka, rasa pun okey dan sedap. Okay? Maaflah rumah sepah sikit, so kita tengah masak apa ni nasi tomato hari ni, okay, 100 pack, 100 pack. This one kita tengah masak nasi ingai. Yang itu bekas apa, masak ayam masak merah. Let us check our nasi. Wow, it's cooked already. Okay, see, it's cooked already. Tu dia nasi tomato kita dah masak. Okay. Kita punya ayam masak merah kita dah siap. Yeah. Okay, ni ayam masak merah kita. Okay, voila, so delicious. Acar apa nama dia? Acar gelata, acar gelata. Siap packing pun. Yang ni untuk di packing lah. Siap packing pun. Ya. Yang ni yang dah siap di packing. Dan kalau order dengan saya punya nasi tomato, saya memang sediakan papadam, dah siap bungkus macam ni. Apalam. Ya, apalam, papadam. Hai, apa khabar semua? So, sebenarnya hari ni I dapat tempahan lagi nasi tomato. Sebenarnya I dah tunjukkan sebelum ni nasi tomato yang sebelum ni saya dah tunjukkan. Tapi ni saya postkan lagi because ramai yang mengorder nasi tomato daripada saya tu. So, thank you very much for your support. So, I nak tunjukkan cara-cara nak packingkan dia, okay? So, biasanya saya menggunakan sukatan ni. Letakkan salad satu, setiap satu lah. Letakkan ayam. Kadang-kadang saya suka letakkan ini dia punya kuah dia sikit . Okay, so done.